Jom subscribe. Di sini lahirnya. Marilah bersama TV1 menghayati Hari Kebangsaan dengan harmoni serta semangat cintakan negara. Saksikan konsert Bangkit Malaysia Simfoni Orkestra RTM Isnin 31 Ogos 9 malam. Gabungan tiga kumpulan orkestra terpulung yang dipimpin Datuk Mohzani Ismail. Turut serta Amy Zakri, Syamil, Jacqueline Victor, Ella, Anwar Zain, Bisha Omar, Kai Bahar, Roy, Bob Yusuf, Aina Abdul, Suki Low, Daniel Lee, Sean Ghazi dan Francisca Peter. Malaysia prihatin selamat menyambut Hari Kebangsaan daripada kami di TV1. Thanks for watching.